Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Bersama saya Muhammad Aziz Rahim dalam Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 2 Disember. Baik Berita Pagi Sarawak pagi ini kita mulakan dengan perkembangan ini. Kerajaan mahu mempercepat projek bekalan air di Lawas bagi menyelesaikan krisis air yang kerap berlaku di daerah itu. Timbalan Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, projek itu akan melibatkan seluruh perkampungan di Lawas dengan kerja-kerja pelaksanaan sedang dilakukan ketika ini. Kerajaan itu sudah ada, kontraktor pun sudah kita lantik dan memanglah ada kelewatan sana, sana sini. Pokoknya ianya merangkumi semua kampung-kampung kita dan saya telah mengarahkan jabatan-jabatan termasuk jabatan bekalan air luar bandar, jebak menjadi jabatan pelaksana untuk projek air ini supaya mereka mempercepatkan usaha-usaha melaksanakan projek-projek. Dan kita memerlukan kerjasama semua pihak. Beliau menyatakan demikian dalam ucapannya pada majlis perasmian terusan River Rafting Challenge Festival di Kampung Long Tenguah. Menyentuh berkaitan festival tersebut, Datuk Amar Awang Tengah menyatakan acara itu bakal dimasukkan dalam kalender pelancongan negeri dan akan menjadi program tahunan. Tarikan semula jadi, lokasi strategik selain budaya kaum Tagal Okolot menjadi tarikan di Long Tengawa. Petroleum Sarawak Berhad Petros telah menyerahkan sumbangan sebanyak rm ringgit kepada Yayasan Jantung Sarawak. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian berkata, sumbangan itu adalah penambahan dana untuk mesin pengimejan resonance magnetik MRI bagi Hospital Sibu. Mesin MRI berkenaan menelan kos sebanyak 2.2 juta ringgit dan dana yang terkumpul setakat 1 Disember 2023 adalah berjumlah 2.4 juta. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyampaian cek sumbangan daripada Petros di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan itu menambah, pihak kementerian telah meluluskan sebanyak 1.2 juta ringgit untuk menaik taraf bilik mesin MRI pada 25 Oktober lepas. Kerja pelaksanaan akan bermula awal tahun depan dan dijangka siap dalam tempoh enam bulan. Beliau memberitahu Pusat Jantung Sarawak mengesyorkan mesin tersebut untuk hospital Sibu susulan mesin yang sedia ada sudah uzur dan tidak dapat digunakan lagi. Ujarnya pesakit di wilayah tengah Sarawak terpaksa dirujuk ke Pusat Jantung Sarawak kerana mesin di hospital Sibu tidak mempunyai kapasiti untuk mengendalikan kes tersebut. Difahamkan mesin baru itu akan dapat menangani keperluan segera hospital Sibu dalam menyediakan rawatan MRI kepada pesakit di seluruh wilayah tengah Sarawak yang merangkumi bahagian muka, serikeh dan Hospital tersebut juga dilengkapi dengan kaki tangan yang berkelayakan untuk mengendalikan mesin berkenaan. Hadir sama para majlis itu, pengurusi Petros Tan Sri Dato' Amar Dr. Hamid Bugo, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Petros Dato' Janin Gireh dan Naib Presiden Modal Insan dan Perhubungan Petros Ismail Said. Kerajaan Sarawak menerusi Jabatan Kerja Raya JKR akan melaksanakan projek pembinaan jalan utama dari persimpangan jalan FAC menuju ke tebingan Sungai Telaga Air. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, pembinaan jalan sepanjang 4.6 km tersebut selangsung dapat memacu sosioekonomi masyarakat setempat menerusi kehadiran pengunjung yang lebih ramai. Pembinaan ini merupakan antara rancangan kerajaan untuk memastikan laluan ke lokasi tersebut lebih mudah pada masa akan datang. Ia juga bertujuan mengurangkan kesesakan lalu lintas terutamanya pada musim perayaan atau sambutan acara yang diadakan di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian Pesta Regata Telaga Air di Kuching. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Damai itu menambah pelbagai usaha pembangunan juga sudah dirancang untuk membangunkan Telaga Air sebagai kawasan pelancongan. Keunikannya termasuk sajian makanan laut, pemandangan sungai dan gunung serta lain-lain. Tambahnya Pesta Regata Telaga Air 2023 merupakan satu langkah signifikan untuk mengangkat lokasi tersebut sebagai kawasan pelancongan dengan mendedahkan lokasi ini kepada pelancong luar selain memberi manfaat khususnya kepada penduduk setempat. Turut hadir pegawai daerah Kuching, Sofi Jebal, pengurusi Majlis Perbandaran Pedawan, Tan Kai dan Presiden bahagian Kuching, Norleha Sharif. An Anime Symphony Orchestra penuh yang pertama di Borneo akan diadakan pada 9 Disember ini di Sekolah Menengah Antarabangsa Loj. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, acara itu dianjurkan oleh Persatuan Wind Orchestra Kuching. Orkestra ini akan melibatkan 55 instrumen dengan lebih 70 orang pemuzik dan artis termasuk penyanyi dan cosplayer. Dijangka akan dihadiri kira-kira 800 hingga 1000 dan berpotensi melebihi 50,000 orang penonton. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media An Anime Symphony di Kuching. Dalam pada itu, beliau juga memberitahu bahawa kementeriannya akan terus menyokong usaha seperti seni persembahan di negeri ini. Katanya acara ini juga dapat membuka peluang kepada anak muda untuk menunjukkan bakat mereka sekaligus membuka peluang mereka untuk menurkai industri muzik dan seni persembahan. Ibu hamil tanpa sokongan keluarga diminta tampil mendapat pelindungan di Taman Sri Putri sebelum menjadi suspek jenayah. Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak Adana Jet berkata, sedar akan implikasi hamil akibat perbuatan telanjur sehingga menyebabkan kes buang bayi, beliau meminta golongan wanita yang dipinggirkan oleh keluarga dan masyarakat untuk berbuat demikian. Ia penting bagi mengelakkan kes jenayah buang bayi ataupun menyebabkan kematian yang sebelum ini merekodkan dua kes di Kuching bulan lepas. Atas inisiatif uh, ke Kementerian Kerajaan Sarawak, ada perkhidmatan Baby H. With collaboration dengan uh, Bonyo Medical Center ada di situ. Uh, maknanya uh, itu adalah pilihan yang diberi oleh kerajaan supaya tidak berlaku kes-kes uh, pembuangan bayi seperti itu yeah. Tambahnya lagi, selain penyediaan fasiliti kerajaan, sokongan keluarga juga penting bagi memastikan anak tidak cenderung untuk terlibat dalam kes pembuangan bayi. Sebelum ini, media melaporkan dua kes buang bayi pada bulan lepas yang berlaku di kawasan Batu Kawah dan di sebuah kawasan perumahan Samarang di Kuching. Beliau ditemui pemberita RTM selepas menghadiri program bual bicara di Sarawak FM bersempena sambutan Hari Orang Kurang Upaya di Kuching. Seorang lelaki maut manakala seorang lagi cedera dalam kemalangan melibatkan dua buah motosikal pagi semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Maradong, DPT Superintendent Sekam Anoy, mangsa maut dikenalpasti sebagai Abang Mohd Zarid Abang Ishak, 22 tahun. Menurut Ketua Polis Daerah Meradong, Deputi Superintendent Sekamanoi, mangsa maut dikenali sebagai Abang Muhammad Zarif Abang Ishaq 22 tahun. Jelasnya kejadian yang dilaporkan pada pukul 11.20 pagi itu berlaku apabila motosikal ditunggang mangsa melanggar penghadang simen jalan di bahu kiri jalan. Akibat pelanggaran tersebut mangsa tercampak di tengah jalan dan disahkan maut di tempat kejadian. Motosikal mangsa menggelongsor melanggar belakang sebuah motosikal lain di hadapan. Impak pelanggaran tersebut menyebabkan mangsa kedua, Harizan bin Yahya, 31 tahun, cedera di tapak tangan kiri. Kes disiasat di bawah Seksyen 41, Kurungan 1, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Baik, berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Saya Muhammad Aziz Rahim dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka.